Kerana kita didatangi oleh ahli-ahli yang banyak, berbagai-bagai kalangan masuk kelas. Namun tak istiqamah dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Dalam perlembagaan kita menyebut Quran, hadis, ijma' ulama dan qiyas hukum tertinggi dalam PAS. Dalam masa yang sama PAS terbuka kepada semua kamu. Bukan sahaja mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi masuk PAS. Walaupun Malaysia ni banyak mazhab Syafi'i. Hambali masuk PAS. Wahabi pun masuk PAS. Syiah nak masuk PAS masuk. Khawarij nak masuk PAS masuk. Takkan UMNO tak boleh masuk PAS. Isu Syiah ini satu isu yang bukan kecil. Ini satu isu yang serius. Tak apa, kami dalam PAS juga menerima khawarij. Mana kita boleh kata tak apa join? La hawla wa la quwwata illa billah. Thank you.